Pak Erwin, terima kasih. Seterusnya, zon bebas kenderaan antara inisiatif di Laksana Melaka dalam mencapai misi bandaraya rendah karbon sejajar 40% sasaran pengurangan karbon menjelang 2030. Fasa percubaannya dibuat dengan pengisian program santai at Bandar Hilir. Nurul Ashikin Abdul Halim ada perinciannya. Buat permulaan, zon bebas kenderaan membabitkan penutupan laluan sepanjang 2.3 km pada Sabtu setiap minggu, bermula 6 petang hingga 12 tengah malam. Laluan terlibat ialah di Bangunan Merah, sebahagian laluan di hadapan Menara Taman Sari serta laluan di Memorial Pengisytiharan Kemerdekaan. Jadi di sini kita ada sediakan pelbagai aktiviti, antaranya kalau kita tengok hari ini ada kumpulan-kumpulan baskers di sepanjang jalan, ada peniaga-peniaga kraft tangan, sambil-sambil itu dia boleh menikmati jamuan minuman dekat tepi-tepi jalan ni, ada kedai-kedai minum ya. Dan juga tadi kalau di depan samudera tadi, kalau ada yang ingin berjoget lambak pun ada juga boleh berjoget lambak, itu diserta apa dibuat oleh kelab budaya MBMB. Seperti yang saya boleh kongsikan, ini antara kemeriahan yang dapat dilihat di sepanjang laluan zon bebas kenderaan ini melalui program Santai at Bandar Hilir, yang mana orang ramai menggunakan peluang ini untuk beriadah dan bersantai bersama keluarga sambil menikmati keindahan suasana malam di sekitar Bandar Hilir Melaka. Bersih dan indah, sungguh gemilang, jadi tumpuan. Kita walking, boleh macam ni, boleh tengok baski. Selalu macam tepi-tepi jalan ni kita tak, kalau ada kereta susah untuk kita tengok mereka. Nak beli-beli pun susah kan, banyak kereta apa semua. Jadi senanglah. Saya rasa baguslah untuk orang lokal pun bagus. Boleh exercise, boleh ada yang jogging, ada yang bawa anak, bawa basikal kat sini. Bolehlah. Setujulah. Ada bagus untuk pengunjung. Kita tak payah pusat sesak. Boleh santai-santai jalan kaki. Kalau tak ada, kita penuh kereta dekat sini. Kan? Jadi, boleh teruskanlah. Usaha ini juga bagi memelihara dan memulihara bangunan warisan khususnya dalam kawasan UNESCO. Kalau kita lihat data, 25,000 ke 27,000 kenderaan masuk di dalam kawasan itu setiap minggu. Jadi bayangkan dalam keadaan bangunan merah kita yang kita sayangi itu sudah berusia ratusan tahun. Jadi kita juga ada kena ambil tanggungjawab untuk memastikan bangunan itu dipelihara. Maklum balas atau cadangan yang membina bagi penambahbaikan zon bebas kenderaan ini boleh disalurkan kepada Kerajaan Negeri Melaka atau Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah MBMB melalui pelbagai platform yang disediakan. Jadi, pada anda yang ingin merasai suasana malam di Bandar Hilir, mana lagi? Melaka lah. Nurul Ashikin Abdul Halim, RTN. Jumlah, jumlah.